Okay, sekarang ni saya nak tunjuk cara untuk tukar spare filter Hofuna ni. Tenang je, mula-mula buka ni. Okay, nampak tak? Ini kita cabut saja daripada tapak dia. Okay, lepas tu replacement filter for Hofuna. Ini spare filter dia lah. So, kita ambil yang ni. Kita buka. Okay, letak macam ni je. Nampak tak? Ha, so letakkan balik. So pusingkan. So dah dapatlah spare filter yang baru dan air yang lebih bersih. Itu saja. Okay.